Recording. Where the hell are we? Oh, okay, aku tahu ni. Nak pergi, kita boleh pergi ZB16 dulu. She's in front. Dia punya base eh. Nak pergi ZB16. Depan je apa? Depan yang storage ni. Depan pun tak ada. Depan kan ada scarf tau. Okay. Batu ni, left side. Kau nak ikut aku kan? Depan tank. Masuk ravine. Yeah. Baik. Aku dah kat atas. Over the ravine. Ya, yeah, Jaeger mission. Tapi kita going to the right side. Ya, yeah, semua regroup dulu. Mana korang? Okay, jom. Eh baik eh. Jangan lari. Okay, Taufik dah boleh letak punya air. Kat sini, sini. Sini. Tak sini. Nampak? Kita cari magazine ni balik. Balik. Yep. Magazine bukan tu. ZB14. Kau nak ambil? Taufik nak ambil? Taufik ambil. Taufik pakai level 3 kan? Taufik level 2. Ya, tukar. Krik. Helmet Taufik buang kat bushes kat atas. Check tas. Air dan makanan nak kena separately. Basically just apa, select yang place dua kali ya. Dah. Sekarang tinggal satu air, satu makanan. Is it B14? Yeah. Oh, the usual route?
idea what you're talking about. The Jerry eye, yang batu campsite scarf. Oh, two emblem. Yeah. The bears. Singa ada orang camp. Semua ikut kan? Tapi jangan lupa buang helmet lah. Ada insurance eh. Throw at some bushes. Kau nak kita stop sekejap, bilang. Dia buang sekarang. Okay, dah buang. Mana semua orang? Kat atas dia punya... apa? Ada pun tak? Serius? Nice. So, dia ada pun damage lah. What is here? Tapi kat Nafik? Tengah naik. Nak lagi? Nampak? Okay. Mana dia punya kau terbang kan? Okay, nampak. Kau depan nampak aku. Malik, nampak kau terbang? Nampak? Okay, aku on kau punya right. Yeah. Taufik? Ya. Yeah. Keep right ya? Depan tu. Ya, yeah. It's Calvin. Aku belakang korang eh, aku belakang korang. Kau ada bang. Jangan lari, jangan lari, jangan lari. Dia boleh dengan korang. Siapa lari tadi? Dia mati, dia mati. Down. Dia boleh lain tu. Aku going on the call me right eh. Sniper. Go on the left. Go. Tinggal aku. Aku ni kau punya right. Kau nampak aku tak? I'm on your right. Taufik. Yeah. Kita scan Taufik. Basu check depan tapi check to the right of Abah Rasul. Ready? Okay. Aku scanning to the other side of the batu. Ya, yeah, sebab tak apa. Hei. Dah dapat. Dah mati. Gurai lah. Aku cek badan. Mata
Wah. Ammo shotgun dia yang power punya. Topi mana? Di abang sini. Ya, button stash. Jom. Sini, sini. Tak apa. Tak apa. Ni crackers untuk the addition. Ya, aku reload jap. Okay. Ya, yeah, nak minum, makan apa-apa. Now is the time. Tapi kena bunuh scout juga kan? Yeah. Tapi nak take the lead lah. Tahu belum kenal map? Saya belum kenal map. Okay. Tapi ada scope kan? Yeah. Okay, nanti kalau kat ada sniper yang kat atas batu, Taufi boleh ambil. Ni kena ada tu lah. Yang red. Red apa? Read something. Yang command punya benda tu. Dengan paracord 214. Oh ya, yeah. Pergi through sniper punya tempat dulu lah. Spread out lah, spread out. Dorang, dorang. Mana, mana? Kau kenapa, kenapa? Semua sedut kan? Go left of the rock lah. Left of the... Okay. PMC eh? Siapa tembak tadi eh? Dia tembak. Tapi gerak juga eh. Tapi. Mana korang? Aku belah tapi. Jom lah. Nampak. Ha? Huh? What's next? Agak belakang. Aku jauh belakang. Bukan aku. Kau. Bukan aku. Aku nampak alamat, aku nampak dia. Kau mana? Aku. Kau mati. Mati, mati. Dia kat mana? Pada aku. Jauh ke dekat? Dekat. Tadi depan aku, like less than 10 meter dah. Grenade. Tapi campak, tapi campak granit tu. Mari kau si balik. Kenapa kau?
Kau sebelum batu kan? Ha. Aku depan sikit. Lari siapa? Lari siapa? Bukan. Sebab lari tembak je. Sebab dia ada dua tembak. Kau tak lari ke? Bawa jaga belakang lah. Eternity ni nama dia. Esok saya khabar. Bawa jaga belakang. Rasa dia dekat khabar rasmi. Dia lari. Dia lari pas pada aku. Gerak bukan Taufik. Sini orang bubuk. Malik. Dia sedang jalan kan tadi. Dia pas by tapi dia rasa dia pergi dekat yang batu-batu. Should be to the right side. Tak suka exact location ke mana. Tu dia. Tu dia, tu dia. Just cover dari pilih PMC kan? Dah ada skor pun PMC. Masa dekat batu eh? Masa exact location is to most berasa-rasa lah Taufik punya apa? 5 o'clock Taufik yang 5 o'clock berasa dekat yang yang opening batu. Ya, ya. Tak apa nanti. Mana aku boleh try ke belakang ada orang yang masih ada. Taufik dekat berasa biar 9 o'clock. Nampak tak? Dengar. Bawa balik mana? Tak izin badan dia. Macam nak on combo tu? You. Dekat 279. Depan eh? Depan. Orang dia ada loot badan tak? Dia tak nampak. Saya dah tembak tu dia sembunyi. Tu dah lari pas tapi. Tadi ada in the open eh? Oh, si. Lari pas tapi tu dah senyap. Masa nak gerak pun. Belakang, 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 lari, lari, lari. Mana Taufik?
Masa kat mana? Kat batu yang kat campsite. Dia dah kat bawah ni. Sekejap eh. Udah mati ya? Mati ya? Apa tahu bunuh dia? Nice. Tapi naik balik. Jumpa tempat tadi. Jangan lari tak. Nama dia Easy Blade. Sekejap. Oh betul, Eternity. Easy Blade. Eternity. Dapat. Tak tahu apa? Right. Go right. Left. Straight. Left. Straight. Up. Left. Okay. Baik dia besar tu. Ada apa-apa bagus. Tapi boleh ambil tembak dia. Kau tak fikir. Dia ada helmet. Macam tak guna level 1. Tak apa, jangan ambil helmet dia. Apa Taufik buat? Jangan jam gerak banyak sangat. Just prone lah. Prone and loot. Try not to make too much noise bila loot. Tapi ya, tapi ambil yang 105. Ambil sambil dia punya M700. Dia pakai pakar armor sih. Headphone boleh ambil juga. Masa nak ambil dia punya bag. Tapi pakai apa emo? Tapi boleh ambil Mac dia. Comtex pun tapi boleh ambil kalau tapi nak. Ya, yeah, pasal ni dulu. Tapi tak ambil demi Comtex. Tapi ada headphone ni. Buang tapi headphone dia ambil ni Comtex lah. Ada difference. Hah? Ada difference. Then you get both.
kalau dapat keluar. Yeah. Bring up. Tapi cek smoke grenade. Ya, yeah, masa pergi buat mana bandar Abang Malik? Boleh lah. Okay, dah boleh jumpa. Kau nak apa, Malik? Satu tembak je kan? The main gun eh? Kau buat dia lah. Kau kata yang aku suka tadi. Helmet lawa. Helmet ni jumpa ya? Tapi dengar scuff tak? Okay. Ini dari right side. Ya. Yeah. Benda tadi. Ya, jom lah. Untuk Vic. Ini B14 kan? Ya, ya, bus check atas sniper ke tak? Atas sniper. Taufik boleh ambil ke? Can take the shot. Atas batu on the right. Tapi just ke depan, suli-suli adjust, then you can see the guy on the top. Batu besar ni. Nampak? Nampak? Ke belakang sikit lah. Ke belakang sikit. No, to the back. Move. Move to the back. No, move backwards so that you can see everything. Move further. Move further away from the rock. But to the right. To the left. Go to the left. Go further left. Go further left. Go to the left. Dekat atas. Nampak? Yep. Kat atas batu. Saya dengar ada scarf. Dekat atas batu. Is the scarf. Go more left. Slowly adjust yourself. Pandai adjust lah. Kat atas batu. Lebih atas batu is the highest. Highest batu. Dekat atas sniper. Dapat nampak? Nampak. Oh, damn. Agak cepat tau. Dia sniper. Nampak apa dia. You gotta take the shot.
your kill lah. Abang tu tunggu Taufik lah. Whenever you're ready. Ke bawah. Go for the hit. Aku dah masuk balik. Dia tak nampak ya? Dia tak nampak. Masih ada, masih ada, masih ada. Habis sini Taufik, bagi abang sini position. Sini. Sini, sebelah pokok ni is the best. To the left side of the pokok. Left side of the tree. Yeah, nampak? Yeah. Dapat. Alright, let's go. Badan ni jatuh atau? Jatuh. Badan jatuh eh? Ya. Jatuh bawah atau jatuh ke atas? Ke atas. Oh, okay. Mana, mana badan dia ke bawah ke atas ke? Badan tak jatuh. Mission dekat orang tu rasa ramai. Yep. Sedai. Ya, bos saya loot. Magazine besar sini. Ada makanan. Ada. Tapi nak. Dah jom. Dah? Dah apa-apa. Jalan atas lah. Makan basuh kan? Yang kau buat mak. Bos terlajak je. Terlajak, terlajak. Terlajak, terlajak. Sekejap eh. Bos saya lost je.
You're not supposed to go there. Belakang bahasa dulu kan? Semua saya batu-batu ni. Left. Nampak? Nampak. Yeah, boss check. Check map jap. Susah jap. Salah jalan ke? Tengok time. Okay, masih ada time. Sekejap. Taufik jalan ke? Ada chan tu suicide camp. Mountain stash, timbuk sniper, crossover, go right. Okay, let's try eh. Yeah. Dah kemas dulu. Try to follow closely ya. Saya ada water body pula. Reset cam. Mak salah jalan lagi ya. Water body. Mana kita overshot? We should go beyond. Don't go beyond the wall. Antenna. Okay. The belakang bas lain. Shouldn't go beyond. Yeah, this should be with the left. You've been here before, Lulu? Over the hill. Baik orang ni.
boleh XP yang dekat 1-4. Kalau tuan pun buka. Oh, berasa ada extra kunci tuan pun. Tapi nak. Nanti pergi. Kita pergi. Question mark. Ya. Yeah. Tak pasal ada extra kunci tuan pun. Double loot. Baik, tak payah check. Yeah. Tapi nak kunci 2-4. Eh, 2-4 pula. ZV-1-4. Tapi tak ada kunci dia kan. Nanti lah. Nanti. Nanti basuh tak. Oh, boleh lah, boleh lah. Belum pun buka lah. Boleh XP sini. Lepas tu letak dalam kunci dalam bag. Dalam kotak ni. Cukup lah makanan. Dah ada satu. Okay dah. Saya letak mana? Dalam beg. Dalam duffel. Kosong je. Dah. Tapi masih ada space for loot tak? Masih. Ni tapi boleh jual. Lambik ni. That's about it then. Ni lah, ni pun ambil lah. Dapat. All the item, lagi satu, same as. Dah tu item. Nampak? Propital lah. Dah. Nice. Dapat clear mission. Confirm dah clear mission. Ya. Okay, nice. Dah music. Nice. Finally. Dia mati headshot sih.